Ini macam panda. Jangan lupa di subscribe ya guys. Proses mikat burung dengan gatah. Dengan gatah. Getah boleh, gatah boleh, karet boleh. Sembarang salah namanya. Sembarang salah namanya. Kita akan mencari burung, mengikat dengan gatah. Itu proses menaikkan tali. Nomong tuh cari apa tuh? Proses menaikkan tali ke atas. Pohon pisang mungil. Capek juga akhirnya. Pemberang ya. Wah. Cak burung aku.
Hasil pikat. Hah? Hah? Nah. Lah. Cocok. Rilis. Kain dia macam panda.